altitude, akrobatik, dan keberanian. Misi utama, kesempurnaan. Malaysia go, Malaysia go, go, go. Laungkan, go, Malaysia go, Malaysia go, go, go. Laungkanlah. Saya Panderella Rinong. Mainan harian saya, terjunang. Malaysia go, go, go. Saya tak pernah terfikir yang dia akan sampai ke peringkat antarabangsa. Maklumlah dia masa kecil cuma bermain di keadaan yang macam ni. Sekarang dia dapat mencapai tahap tu, memang agak merasa bangga lah dengan dia. Sifat semula jadi rela, orangnya pendiam dan suka menyendiri, tapi dia mau belajar sesuatu yang dia rasa memuaskan hati dia. Tapi kalau dia nak sesuatu, dia mesti berusaha juga. Tanpa mengira apalah, dia mesti buat juga. Lela kecil-kecil memang suka dengan air, bermain air, dan tambahan pula ada di belakang rumah kolam kecil yang bapak yang buat untuknya, sebab dia suka main air lah. Kalau cuaca elok, kakak boleh bawa dia ke sungai yang tidak jauh dari rumah ni lah. Di situlah dia bermain air sungai dan membuat aktiviti berenang dan terjun dari tebing rendah dan dari itu yang budak-budak terjun dan yang rendah aja lah. Situ dia buat aktiviti untuk dia lama bermain air. Masa kecil dulu saya suka main air kat kolam belakang rumah saya. Lepas tu mak saya akan bawa saya pergi sungai untuk main air dan juga main pasir kat sana. Dan bila masuk sekolah sukan, saya lebih fokus kepada terjun. Masa tu saya masih belajar di sekolah rendah dan juga dulu latih negeri. Masa tu pilih saya di sekolah. Lepas tu esok tu saya datang belajar berenang sebab saya sebelum ni tak pandai berenang. So dari situ saya belajar berenang dulu, baru saya belajar basic terjun. I pilih you, and Jurulatih tu dia akan cek setiap murid-murid kat dalam bilik darjah tu. Dia cek dia punya kelenturan, dia punya kekuatan dan juga dia punya sifat dia macam mana. Dan masa tu saya bertuah lah sebab saya dipilih dalam 40 orang pelajar tu, ada 20 kena pilih, termasuk saya sekali lah. Jurulatih suruh semua murid-murid yang kena pilih tu datang ke kolam renang keesokan harinya. So masa tu datang 15 orang. Dan lepas 1 bulan belajar berenang tinggal 5 orang. Dan akhir sekali tinggal saya seorang yang dalam batch tu. Mungkin sebab saya seorang yang lasak, so, dan juga saya pantang dicabar kan. So sampai akhirnya saya seorang je yang yang tinggal. Pada mula-mulanya akak hanya pikirkan masa dia terpilih tu, kakak je setuju hantar dia training belajar berenang hanya untuk main-main, untuk dia suka-suka aja. Kakak tak terfikir yang ada tahap-tahap tertinggi yang mau kemana macam yang kakak fikir macam sukan sekolah-sekolah saja macam tu. Dah habis sukan sekolah, bertanding dah tahun baru, tahun depan buat pertandingan yang sama. Macam tu je yang kakak fikirkan pada mula-mula dia. Mak saya seorang yang garang, tegas, tapi pendiam. Tapi dia seorang yang
ibu yang bertanggungjawab. Dari situ saya juga dapat jadi seorang anak yang bertanggungjawab. Masa dia sudah latihan dalam beberapa bulan, tiba-tiba kereta akak pula menghadapi masalah rosak. Tak jadi akak tak dapatlah hantar dia. Jadi akak bilang dengan Lela, hari ini kamu tak payahlah training dulu ya, sebab mama tak dapat hantar kamu. Jadi dia ingat dia mesti mau training juga. Mula-mulanya dia aktif berenang. Suka juga tapi bimbang juga sebab dia mau sekolah lagi. Bisa kalau saya tengok dia minat, jadi saya rasa kasihan lah kalau saya hampakan dia. Jadi saya terpaksa sedaya supaya bantu dia supaya dia gembira. Kalau petang-petang atau malam, akak tahu masa itu dia memang free lah, dia ada habis training, akak telepon, tanya dia sama ada training kah tidak, dia kata ada training, akak katakan dia agar dia training bersungguh-sungguh lah, jangan mau coba-coba nak itu off cuti, kamu ambil cuti, akak pesankan, kata ada juga dia merungut yang juru latih tuh, main kasar, dia akak bilang itu tak apa, mungkin itu cara dia untuk kamu cepat mengambil perhatian dengan apa yang dia bilang. Memang usaha dia yang selama ini lah berusaha menghadapi kesusahan, rintangan dia sanggup hadapi. Memang berbaloi lah dia berjaya, dan itu memang merupakan keinginan dia dari mula dia itu training. Motivasi saya ialah untuk menampingat, dapat ganjaran dan juga penghormatan. Dan sebab itulah buat saya lebih serius dalam sukan terjun untuk meningkatkan taraf hidup keluarga saya dan juga untuk membalas jasa ibu dan ayah saya yang telah bersusah payah. Akak memang rasa dia perlu mempunyai kesehatan dan kecerdasan baiklah, itulah sebabnya akak suruh dia minum susu macam yang dia selalu minum di rumah lah. Kalau sibuk macam manapun, mesti juga minum susu di waktu pagi dan petang. Kemenangan paling manis masa tahun 2010, iaitu bila saya menang pingat emas dalam kejohanan sukan Commonwealth di New Delhi. Kenangan tu sangat manis sebab ya acara yang saya sertai ialah acara kegemaran saya, iaitu 10 meter platform individu. Dan saya dah training untuk acara tu dah lama dan juga sangat susah payah. Dan apabila saya menang pingat, saya rasa semua tu macam berbaloi lah. Akak support dia untuk terus bersukan sebab saya sedar yang sukan tu ada tahap tertinggi dia, bukan dia untuk dia berjaya yang dia sekarang tu, bukan untuk itu, dia ada lagi pertandingan yang mencabar untuk dia. Itulah kakak sokong dia lagi untuk dia training mengejar tahap tu dengan bersungguh-sungguh dan patuhi arahan kos dan jangan merungutlah, jangan putus asa. Masa berjauhan ataupun pergi tandingan, saya akan telefon mak sebab saya rindu dengan dia, dan juga saya selalu rindu dengan masakan dia seperti sambal petai. So apabila masa lapang saya akan telefon mak dan tanya khabar. Juga saya akan menceritakan pengalaman saya di sini, juga perasaan saya apabila saya sedih kepada dia. Untuk mempersiapkan diri ke Olimpik
tahun ni saya dah training tiap-tiap hari dan makin konsisten dan makin kerap. Lagi satu, dari dulu sampai sekarang coach akan bawa kami satu national team pergi China untuk training dengan lebih tegas lagi. So sebelum ke Olimpik saya akan training di China untuk 1 ataupun 2 bulan untuk memperkilatkan lagi lah skill terjunan. Mak selalu nasihat jangan lawan cakap coach sebab dia berkaitan dengan sikap. So kalau sikap macam sikap kamu baik, kamu akan dapat pergi dengan lebih jauh. Coach memang agak tu kasar sedikit dia tunjuk ajar, tapi itu untuk Lela tumpu perhatian, bukan dia tidak marah itu semata-mata. Cuma ya Lela lah berlatih tumpu perhatian penuh dengannya. Dan dia tidak ajar kamu yang tu main-main lah yang tidak betul lah, tu memang betul tunjuk ajar dia tu. Masa dulu saya rambut panjang sampai lebih bahu lah. Tapi masa lepas saya masuk terjun tu, jual latih terus saya gunting rambut. Sebab dia rambut pendek lebih sesuai dengan sukan terjun ni. Sebab dapat memudahkan lagi lompatan dan juga pusingan. So saya memang rambut pendek lah masa tu. Tapi bila sampai national team, saya simpan rambut panjang sekejap. Lepas tu bila dah nak game besar-besar, saya akan potong balik. Sebab memang betul lah cakap dia. Kalau rambut pendek ni lebih senang lah. Tak payah susah payah ikat rambut pun semua. Kalau potong pendek boleh lah, tapi jangan pendek sangat. Tapi kalau botak tu, sorry lah, 100% tak nak. Rasa tak sesuai untuk dirinya, memang dia akan marah lah. Kata orang, kalau nak dapatkan kesempurnaan, kena training tiap-tiap hari sebab training makes perfect kan. So, saya mempraktikkan tu lah. Tiap-tiap hari training, saya belajar untuk menjadi lebih sempurna dengan memperbaiki kelemahan diri sendiri dan tengok dari orang punya kelemahan dan juga orang punya kelebihan. Dari situ saya mempelajari saya punya kelemahan. Kelemahan saya ialah pengalaman saya mungkin tak berapa banyak daripada pesaing saya yang lebih senior dan juga pengalaman mereka bertanding di dalam keadaan yang lebih, orang kata gementar, lagi banyak. So di situ saya perlu memperbaiki lagi lah. Lela lebih bersemangat dalam sukan ketika dia sudah berjaya dan mendapat ganjaran dari kerajaan negeri dan itu kerajaan Malaysia, itulah yang dia buat lebih semangat lagi untuk pergi ke tahap yang tertinggi dan terus berusaha dengan gigih dan tanpa mengira penat lelah dia lah. Dah tentulah sebagai seorang atlet terjun, dia mesti harap dia punya terjunan dapat perfect 10. Tapi bagi saya harap saya boleh lakukan yang terbaik dan dapat pecah rekod saya sebelum ni. Sebelum ni rekod saya, markah saya iaitu 379. So saya harap saya boleh melangkaui markah tu lah. Malaysia go. Sekarang saya belajar kursus sains sukan di Pra University di Sekolah Sukan Bukit Jalil. Tapi disebabkan Olimpik ni saya terpaksa tunda untuk 2 tahun dan lepas Olimpik baru saya sambung belajar. Part yang best masa travel tentulah tengok tempat baru, jumpa kawan baru, lepas tu try makanan baru semua. Masa di luar negara, dia suka pergi shopping lah, ikut perkataan dia sendiri, membeli belah kata itulah bahasa. Jadi dia suka lah beli hadiah untuk adik-adiknya dan juga untuk mama dia. Tapi yang senang kakak nak senang kakak ingat ya dengan lantai ini yang kakak rasa ini lebih istimewa dan banyak keistimewaannya buat akak lah. Dan saya suka juga sebab masa dia beli memang dia ingat mamanya lah. Itu yang saya sangat menghargai dia. Sebelum ni tak sangka pun saya akan jadi atlet negara. Sebab sebelum ni saya masuk cara terjun pun untuk main-main je. Tapi bila dah masuk sekolah sukan, saya jadi makin serius dalam sukan terjun ni.
Masa Olimpik Beijing 2008, saya dapat kecederaan di belakang pinggang. Dan masa tu sehari sebelum pertandingan tu, saya rasa sangat pressure, sangat tertekan sebab jurulatih pun dah marah-marah sebab dia pun tertekan. So saya lagilah tertekan kan. So malam tu saya rasa nak sangat call mak, so saya call dia. Dan saya luahkan perasaan saya sambil nangis macam budak kecil. Oh, akak dengar dia suara dia macam sedih lah. Jadi dan dia terus menangis. Saya terkejut lah mula-mula, tapi saya biar dia lepaskan dia punya perasaan itu yang dia hendak menangis itulah. Jadi saya paham ya yang dia menangis itu bukan nangis karena sakit. Rupa-rupanya dia menangis, dia cerita yang dia tak dapat bertanding, mungkin akan tarik diri lah. Tapi saya coba tanya untuk memastikan kamu masih dapat bertanding lagi tak? Dapat, tapi saya bimbang tak dapat buat yang terbaik. Nanti orang kecewa bahasa saya ada nangis gitu. Tapi akak pesankan dia untuk teruskan bertanding lah. Tak apalah kalau terpulanglah dengan kalau kamu dah dapat bertanding pun mama rasa gembira lah, walaupun kamu orang pun tahu yang kamu cedera. Nah, tu dia bertanding dah keesokannya dia dapat bertanding. So lepas komak tu saya rasa lega lah sebab apa yang saya nak luahkan saya dah luahkan. So esoknya walaupun saya lompat, saya rasa saya buat yang terbaik lah, tapi keputusan dia saya dapat nombor 3 dari belakang. Dan tak menepati saya punya matlamat. Tapi saya rasa, tapi disebabkan itu saya dapat pengejaran, iaitu kalau saya tak lompat, saya tak akan dapat pengetahuan yang begitu berharga. Ranking dunia saya pada kali terakhir iaitu pada Disember 2011 ialah nombor 3. Dan untuk dapat nombor 3 ni banyak yang saya telah lalui seperti pertandingan antarabangsa dan juga saya perlu belajar dive terjunan yang baru yang lebih sukar. Akak doakan agar dia berjaya setelah dia berusaha sekian lama lah. Memang akak doakan dia berjaya lah. Saya setiap hari doakan supaya saya dapat maju dari semalam dan juga hari-hari seterusnya. Dan saya doakan supaya mak saya sentiasa sehat dan senyum selalu. Mak saya selalu menasihati saya untuk minum 2 gelas susu sehari dan saya praktikkan sampai ke hari ini sebab susu menggalakkan pertumbuhan tulang dan juga sebagai seorang atlet kita wajib minum susu. Semasa pergi pertandingan, waktu pagi saya akan minum segelas susu dan sebelum tidur saya akan minum segelas susu lagi. Harapan saya untuk Lela di Olimpik London nanti agar dia dapat memenangi apa yang dia idam-idamkan selama ini dan juga seluruh rakyat Malaysia lah, yaitu pingat emas. Di Olimpik London 2012 nanti saya harap saya dapat buat yang terbaik dan mampu bawa pulang pingat yang boleh membanggakan Malaysia. Go Malaysia, go, go, go. Tentang luas medan ku berdiri megah, terus ku melangkah biar semarak api semangatku tawan puncak kejayaan. Impianmu, harapanmu tersemat bersamaku. Semangatku, matlamatku hanya satu. Go Malaysia, go.